Ya gitu. Gitu. Kayak sleep. Jadi mami. Gitu aja bi. Gitu aja bi. Gitu. Eh gitu. Gitu eh gitu. Ya gitu eh gitu. Ya tobe nih, tobe nih gitu. Ya, ya sih. Sleep sih. Gitu pula. Ya sih, sleep sih. Ya. Ya gitu pula. Mundur. Kita tapi wah. Kita tapi wah dia. Kita. Ah. Tak ada pipi.